yang juga berada di kejauhan untuk sama-sama kita menonton aksi perlawanan ini. Biru lawan yellow. Sepak mula BI Blues ke belakang. Takkan pertama. Cuba dicuri, dibenarkan oleh pengadil. Silap lagi quick tap nampak. Dia sebenarnya quick tap ni kena tengok ref. Penalti kembali kepada BI Blues. Indik saja daripada Muhammad Fatah bin Jozi Rizal. Bawaan bola naik ke atas. Sebelah kiri. Dah dilebarkan. Terus mencari Umar Ryan dan Muhammad Sabri. Pendek masuk ke dalam. Ada high tackle di ujung sana. Play on. Advantage kepada VI. Saja dibuang bola. Nak mencari advantage tapi play on masih lagi ke belakang. Come on Wolfpack, kata Zaini Ramli. Kan Zaini Ramli, maknanya anak anda ialah Muhammad Fawiz Azfar. Betul. Sebab dia tulis ini Ben Zaini, jersey nombor 14. Tengok mana satu dia. Biar Blues ke sebelah kanan. Terus gerakan daripada Muhammad Irfan Muhammad Izdahar. Untuk try pertama pada Victoria Institution. Conversion daripada Muhammad Fatah Jozi Rizal. Untuk menambah dua lagi mata. Nampak mudah tapi tak mudah. Nampak hari-hari training pun tak boleh masuk tendang macam tu. Aih. Kembali ke tengah padang. Kembali dikutip. Kembali tengah padang. Pendek saja bola daripada Khairi Mizwar bin Ismail. Kembali mahu gerakan-gerakannya naik. Dilebarkan kali ini di sebelah kiri oleh Lutfi Rahman dan Izzah Rahman. Terlepas sayang sekali. Naik ke atas Kulis Syabrillah. Forward pass. Kembali kepada position VI. Come on Haris Ahsan. Ada Haris Ahsan juga. Sekejap ya. Round down untuk VI. Jaya ditangkap. Ada penalti, saya rasa berada dalam offside. Dapat dikesan oleh pengadil. Quick tap dari Muhammad Fatah. Di sebelah kiri. Dan dilibatkan pendek saja untuk terjunan daripada Mak Lukman Hakim dan Jufri. Try pertama ataupun kedua. Tak sebenarnya. Saya rasa VIP boleh tahu. Ada few schools yang lagi besar berdua. EC besar, AE besar, Star besar. VIP punya batch yang ni kecil sikit. Kalau compare dengan tahun lepas, tahun ni dia kecil sikit. Player-player dia. Tak masuk. 10-0 kepada Victoria Institution. Cari kemenangan kedua setelah mencatatkan kemenangan pertama semalam bertemu dengan Stingers. Double knock on
Auto kembali. Scrum down pada VI. Jemput-jemput masuk tuan-tuan. Selamat pagi. Selamat pagi saya ucapkan kepada tuan-tuan di mana jua anda berada pada pagi ini. Salam sejahtera. Kita di East Navigator VI Primatens 2024, juanan edisi ke-13, juanan anjuran Victoria Institution Kuala Lumpur, bersama-sama dengan VITRC, PIBG Victoria Institution dan juga Vioba Blues Rugby Club. Pawah penaja utama East Navigators. Tournament Director Cik Aizat Bahrain dengan Referee Manager Cik Ahmad Syam, VIRC President Nick Muhammad Siddiq, Nick Jaffar dan juga Tuan Pengetua Cik Ahmad Samad bin Osman. Dan senarai penaja-penaja utama di hujung sana daripada EV, terima kasih EV Official Apparel, itu juga dengan Milo ROTV Official Rugby Channel dan juga Official Drink Revive dan juga Gatorade. Perhatian kepada empunya kereta WWS 2211 kereta Alphard JVE 6446 kereta Honda Statex VRR 6483 LJM 817 AKS 948 DDB 7628 untuk mengalihkan kenderaan anda kerana menghalang kerja-kerja lori di BKL untuk memasang air ke tandas di BKL dan menghalang lalu lintas. Dia minta semua harap untuk bekerjasama. Sekian. Diminta untuk mempunyai kereta JVE 6446 Hyundai Starex untuk mengalihkan kenderaan anda kerana menghalang kerja di BKL untuk menghantar air. Ulang suara, diminta untuk JVE 6446 kereta Hyundai Starex untuk mengalihkan kenderaan anda kerana menghalang kerja di BKL untuk memasang air ke tandas di BKL. Harap diberikan kerjasama. Sekian.
Jika kereta-kereta ini masih berdegil, BBKL akan menarik kereta anda ke kawasan mereka. Maka, silalah cepat sebelum kereta anda hilang sebegitu saja. Balik asing dengan padang untuk Kolej Abdillah ke sebelah kanan. Serangan terakhir mereka. Untuk mencari lima mata yang pertama. Offload demi offload. Play on kata pengadil. Ke sebelah kanan. Ada tapping daripada pemain VI terus saja. Pick up dan turn over untuk VI. Diselamatkan seketika. Untuk chipping. Terus berjaya ditangkap oleh main Kolej Abdillah. Di sebelah kiri. Bali harus bekerja keras untuk masuk kembali kepada kawasan Victoria Institution. Ada offload ke sebelah kanan. Cuba dibawa naik. Oleh Mok Fawaz Asfa. Terlepas pula Fawaz. Dan lagi tendangan daripada VI untuk tendangan clearance. Tangkap dengan baik oleh Syed Muhammad Hazrik. Masih lagi ditutup oleh Syed Muhammad Hazrik. Counter Aks. Jaya Kolej Abdillah keluar dari kawasan bahaya. Knock-on pula. Agak sedikit leka. Play on advantage to VI. Sebelah kiri. Lepas hands demi hands. Masuk kembali ke dalam. Belum lagi dia try di sini. Offload demi offload daripada Muhammad Irfan Isdahar. Ke sebelah kanan. Pendek. Terus kepada Muhammad Airil Hashim. Masuk kembali ke dalam. Offload bijak. Akhirnya berjumpa dengan Omar Ryan Muhammad Sabri. Untuk try kedua. Try ketiga. Ada VI. Kosong milik tuan rumah.
Kembali sepak mula untuk Radin Muhammad Farin. Pikap gagal lakukan. Balik ke sebelah kiri. Untuk scrum down kembali kepada Kolej Abdillah. Dan Zazrista diminta untuk menunjung kebiasaan setiap gerai dan menikmati. Bola di tangan Pangeran Ahmad Izzat bin Awang Muhammad Azrul Yadi. Ada balance 1 minit lagi sebelum perlawanan ini tamat. Dengan VI di hadapan dengan 17 mata dalam perlawanan ini. Dilebarkan. Terlalu kuat pula ke belakang. Ada pressure knock on. Kembali scrum down untuk VI. Dan tamatkan perlawanan oleh referee untuk keputusan akhir. Victoria Institution 17, Wolfpack 0. Perhatian pada kenderaan BT24 untuk mengalihkan kenderaan anda secepatnya mungkin. Sebelum kereta anda dilanggar dan dibuang ke sungai.